saya nak tunjukkan satu kaedah penanaman nenas di dalam polybag lah. Satu cara atau kaedah bagi mereka yang ingin menanam nenas di kawasan-kawasan perumahan, sekolah yang tidak ada kawasan tanah lah. Sama ada dalam polybag ataupun dalam pasu ataupun polybag, mestilah muka dia lebih kurang satu kaki dan ketinggian dia yang lebih pada satu kaki lah. Kemudian kita letakkan tanah, tanah topsoil lah, tanah yang gembur. Selepas kita masukkan tanah, kemudian kita sediakan benih. Sama ada kita menggunakan benih suluk ataupun kita menggunakan benih jambul. Bila kita dah masukkan tanah, kita perlu lipatkan sikit polybag ni supaya bila kita tanam nanti, cahaya matahari akan kena kepada pangkal suluk ni. Juga kalau kita perlu benih-benih ni, kita boleh juga kita celup dengan racun kulat lah. Kita boleh buat lubang. Kedalaman lubang ini ialah antara 4 hingga 6 inci ya. Bergantung pada sumber benih lah. Kalau benih ini besar, dia lebih kurang dalam 6 inci. Tapi kalau benih tu agak kecil sikit, dia lebih kurang dalam 4 inci. Bila kita tanam tu nanti, kita kena gripkan sikit lah tanah ni supaya akar yang ada di sumber benih tu dia kena pada tanah untuk mempercepatkan pertumbuhan akar dia. Dia tak boleh tergantung dia mesti terus kepada tanah. Apabila pokok ini sudah berumur sebulan setengah, kita perlu baja macam teknologi tanaman biasa lah. Apabila kita buat baja tanah nanti, kita letak saja di berhampiran dengan pangkal ni. Dan jangan dekat sangat dengan pangkal kerana kita takut kepanasan baja tu Letak di tepi sini Dia ada dua pembajaan lah. Ikut teknika tanaman nenas, kita ada baja semburan dan baja tanah. Jadi kedua-dua kita pakai macam biasa. Cuma kaedahnya kita menggunakan tanaman secara dalam polybag. Apabila dia dah berumur 9 bulan ataupun 10 bulan, dia sedia untuk kita hormon dia untuk pengeluaran buah. Ini adalah contoh pokok yang kita tanam dalam polybag yang sudah menghasilkan buah. Ini variety M2. Buah ini berkurang dalam 1.2 ataupun 1.7 kilo. Setelah kita petik buahnya, pokok induk ni tadi kita rancung daun dia supaya kita nak keluarkan dia punya merangsang pengeluaran benih. Tanah-tanah yang kita dah guna dalam polybag ni, kita tak boleh gunakan lagi kerana dia dah penuh dengan akar. Tanah ni perlu kita dibuang dan kita ganti dengan tanah lain untuk penanaman semula. Banyak dah lagi.